Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia badani, salam ABC anak yang baik lagi cerdik. Uh, bertemu kita sekali lagi dalam kelas dalam sesi hands on, uh, CDL hands on uh, ataupun connecting.learning hands on uh, bagi kluster IPG kita akan bersama-sama dari 2:50 ya hingga uh, ke petang ini pukul 4 4:30 ya dan uh, seperti biasa kita ada dua slot slot pertama uh, sebentar lagi pada 2:50 akan dinalikan oleh Datuk uh, Dr. Mahendra Singh ya slot snippet. dan seterusnya disusuli dengan slot pembentangan yang akan disampaikan oleh uh, seorang dari pembentang ya, yang hebat pada petang ini. Ya. Uh, nanti saya akan perkenalkan uh, siapa dia pembentangnya, uh, iaitu uh, Tuh Purba Diraja Suhaimi bin Saidin. Ya. Uh, jadi untuk uh, tidak membuang, uh, membuang masa, ya, saya dengan ini uh, mempersilakan ataupun nak meneruskan slot yang pertama terlebih dahulu ya. Kita mulakan dengan Datuk Dr. Mahendra Singh dengan sesi uh, snippet beliau. Dia persilakan Datuk. Terima kasih kepada semua kerana dapat bersama dalam sesi kita pada petang ini. Tuan-tuan dan puan uh, dalam banyak uh, perbincangan saya maka saya terpanggil untuk melihat bagaimana kita dalam dapat membina satu strategi kita biasa menggunakan istilah strategi tapi bagaimana satu strategi itu dapat diwujudkan dan apakah pendekatan yang digunakan kadangkala adakah semestinya satu strategi itu dilaksanakan secara uh, hanya dari atas ke bawah atau oleh pihak yang tertentu saja, tapi adakah strategi ini boleh bermula daripada bawah ke atas? Di antara pakar yang tahu tentang strategi adalah banyak menulis tentang strategi adalah Henry Mintzberg dan memang banyak kata nasihat dan panduan yang diberi dalam buku-buku yang ditulis oleh beliau tentang pembangunan satu-satu strategi. Dan saya ter uh, membaca buku beliau yang saya paparkan di sini Henry Mintzberg, Bedtime Stories for Management for Managers, right? Dan saya lihat dia tulis juga tentang grassroots model for strategy development. Artinya bagaimana strategi boleh bermula daripada akar umbi. Dalam sistem pendidikan, maksudnya akar umbi itu adalah bermula daripada peringkat sekolah lagi. Kita ingin membawa perubahan dalam sistem pendidikan kita. Tapi perubahan itu tidak semestinya datang daripada atas ke bawah. Perubahan itu atau strategi itu atau intervensi itu atau best practice itu bermula daripada bawah dan seperti saya sebut tadi, um, strategi ini adalah merupakan keputusan atau tindakan yang diambil satu persatu dalam dan di mana terbentuknya satu corak hasil daripada keputusan dan tindakan ini. Dan strategi itu berbeza kerana proses pembelajaran we learn. From our practices daripada amalan-amalan kita, maka kita membina satu strategi hasil daripada amalan. Amalan itu adalah bergantung kepada keputusan dan tindakan yang diambil satu persatu secara konsisten dan dia jadi satu corak uh, yang boleh kita anggap sebagai strategi. Kalau kita mulakan satu idea itu dari bawah. Idea itu boleh datang daripada seorang guru untuk umpamanya meningkatkan prestasi sukan di sekolah. So kalau peluang itu diambil berdasarkan isu atau masalah atau cabaran, maka idea yang dihasilkan oleh guru atau pihak kepimpinan sekolah atau pihak uh, pemegang taruh, maka idea itu akan jadi satu strategi bila idea itu berjaya. Beberapa kali bila ia dicuba, maka bila dia berjaya, ia jadi satu strategi. Dan bila strategi itu berjaya, maka ia menjadi satu best practice, amalan terbaik. Dan di situlah datang pula rakan-rakan kita daripada sekolah lain atau daripada PPD lain atau daripada JPN lain atau daripada negara lain untuk lihat apakah amalan terbaik di negara kita. Tapi tidak semestinya amalan terbaik atau strategi atau idea itu bermula daripada atas. Ia boleh terhasil daripada bawah. Dan kalau segala ini berlaku, maka apa yang diharapkan tentang kemenjadian murid atau desired outcome atau keberhasilan organisasi atau institusi akan menjadi satu realiti. So, ia seperti strategi ini adalah sama seperti kita tanam sesuatu dalam kebun kita ya. macam-macam so, idea boleh terbenam dalam sesebuah organisasi dan idea itu kita biar idea itu muncul dan terus berkembang. Bagi seorang pemimpin, dia harus memberi ruang dan peluang kepada pegawainya, kepada stafnya dan kepada dalam organisasi beliau untuk idea-idea baru dilahirkan. Dan idea daripada individu ni, individual ideas ini akan lepas tu merentasi semua dalam organisasi. Dan lama kelamaan bila orang percaya dalam idea itu, ia menjadi satu amalan terbaik. It becomes a new strategy in the whole organisation dan satu business model yang baru dalam organisasi itu atau institusi itu. A new pattern of activities So tuan-tuan dan perempuan Apa yang saya sebut di sini Ialah bahawa best practices ini Boleh terhasil daripada Strategi dan strategi itu Boleh terhasil daripada Idea Idea itu Bangkit daripada isu Maupun daripada peluang yang ada Atau masalah yang ada Dan idea itu Akhirnya akan dapat Menghasilkan uh, outcome atau keberhasilan yang kita harapkan. So ini adalah satu grassroots model kerana ia bermula dari bawah. Next slide please. So kadang-kadang kita rangka satu strategi, intended strategi dan kita lalui satu proses untuk menjadikan strategi itu satu reality. Tapi bila kita nak uh, melaksanakan strategi itu dan semasa kita lakukan proses itu kita dapat idea-idea baru the unrealized strategy kerana um, anak buah kita ada pandangan mereka dan pendapat mereka yang merupakan satu idea yang bernas so that becomes a emergent strategy Bukan yang deliberate strategi. Seperti yang dirangka, yang dirancang. Tapi datang daripada anak buah. Dan kita, kalau kita sebagai pemimpin, kita terima dan kita cuba. Di mana emergent strategi itu menjadi pula deliberate strategi. Emergent strategi ini datang daripada anak buah dalam organisasi. Sesuatu yang kita tidak harapkan. Kenapa? Kalau kita lihat dari perspektif PDP, Orang yang terbaik, walaupun pemimpin sekolah dan lapisan uh, pasukan pemimpin sekolah ini diterima sebagai instructional atau pedagogical leader, kita tidak boleh ketepikan idea tentang PDP daripada guru, because they are on the ground, mereka dalam kelas, mereka tahu apakah cabaran, apakah latar belakang murid dan bagaimana kita nak mengatasi isu-isu uh, dan cabaran. So we work as a team. We work as a team dan kita menghormati idea daripada setiap individu. Right? Next slide please. So tuan-tuan dan puan-puan seperti biasa jangan lupa bahawa ilmu itu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber termasuk makalah, pajalah, jurnal, daripada buku untuk dan juga daripada sembang profesional kita dengan rakan-rakan minum teh sambil sembang itulah akan membawa perkembangan minda kita remember books are the training weights of the mind kalau kita nak kuatkan otot kita pergi ke gym kalau kita nak menguatkan minda kita ilmu kita maka buku adalah beban latihan untuk minda kita so remember always be positive and easy it is easier to build strong children than to fix broken adults dan bagi kita semua guru jangan lupa Uh, if a child can't learn the way we teach Maybe we should teach the way they learn Itu sahaja daripada saya pada hari ini sekian Terima kasih Baik, uh, terima kasih Sekali lagi saya ucapkan kepada Datuk Dr. Mahendra Singh Di atas perkongsian uh, snippet online sebentar tadi Yang bertajuk Grassroots Model for uh, Strategy Development antara yang ditekankan adalah tentang idea idea dalam sebuah organisasi tidak semestinya datang dari atas dia mencadangkan idea juga boleh datang dari bawah untuk mencapai hasil yang diharapkan ataupun desired outcome selanjutnya kita akan pergi kepada slot yang kedua iaitu perkongsian Uh, melalui selak perbincangan kita alhamdulillah ya kita ada seorang lagi tokoh pada petang ini saya lebih suka panggil pak pak tok ya uh, ataupun nama seben sebenar dia ialah uh, apa tu uh, purba diraja Suhaimi bin Saidin ya uh, uh, selamat selamat datang uh, apa uh, ya, tuan eh ya. Pak Tok eh? Okey. Assalamualaikum saya... warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih a uh, Dr. Abdul Hadi. Uh, saya Abdul Abdul Hadi ya. Ah dari apa Campus kampus Ipoh. Okey. Ah di saya nak ucap terima kasih ini Pak Tok ya eh, kerana sudi uh, join program saya pada petang ni. Program kami ini namanya uh, apa? CDL ataupun Connected Learning. Uh, tapi ini untuk kluster IPG ataupun Institut Pendidikan IPG, uh, IPG Ipoh eh? uh, Kita semua ni, uh, 27, satu Malaysia Jadi hari ni mungkin 10. kita tak ramai uh, Tapi uh, yang kita buat hari ni uh, dirakam dan kita akan kongsikan dalam uh, YouTube insyaAllah uh, audiens akan makin lama makin ramailah Akan melihat kepada perbincangan kita Ya yeah. Jadi uh, saya cadang saya nak perkenalkan uh, apa uh, Pak Tok dulu kemudian ya. saya akan kepada Pak Tok ya untuk apa nama berkongsi ya pembentangan hari ini. Perkong, Berkon tajuk perkongsian pada petang ini uh, adalah MCKK Impression ataupun Malay College uh, Kuala Kangsar uh, Kuala Melayu Kuala Kangsar ya uh, impression ya. Baik, uh, nama pembentang kita uh, dengan gelaran sekali uh, di sini kita panggil Toh Purba Diraja Sohaimi bin Saidin ya. Uh, dari segi jawatan merupakan orang besar 32 negeri Perak. Uh, ini orang sultan lah, ya. Sultan Perak ya. Dari segi kelayakan akademik beliau memiliki uh, apa tu bachelor ya. Uh, saya ingat ini ekonomi Maaf saya kalau silap ya Resource ekonomi ya Daripada uh, UPM Master Business uh, Admin St dari Sterling uh, University Scotland Juga memiliki uh, Bachelor dalam perundangan ya. Juris uh, Prudence uh, Law University uh, Atau Law dari University of Malaya Ya terlibat ya, dalam apa nama sektor korporat ya? dengan Petronas, MTDC, UEMB, ya, UPD oh, ini syarikat-syarikat ya, ya. uh, gegasi Malaysia ni ya. dan uh, untuk maklumat juga uh, Tuh Purba di Raja Suhaimi bin Saida ini juga merupakan uh, mantan dekan fakulti pemasaran dan teknologi maklumat Universiti Sultan Azlan Shah ya dengan jawatan profesor profesor Madia. Jadi kita dapat satu alhamdulillah ya pada petang ni dapat satu figure yang yang hebat ya. Jadi kita sama sama lah ya. Kita me, me, mendengar ya apa yang dapat dikongsikan ya oleh uh, Tuan pada petang ini ya. Uh, apa nama ni kalau ada soalan nantilah ya kita simpan dulu pada penghujung sesi nanti saya akan apa bagi ruang untuk tuan-tuan uh, tuan -tuan puan bertanyakan soalan kepada Pak uh, Pak Tok ya. Jadi dengan ini saya serahkan uh, pada Pak Tok lah ya untuk meneruskan uh, selat kita pada petang ini. Silakan Pak Tok. Ya, terima kasih Dr. Abdul Hadi ya. Uh, saya pun teruja lah dipanggil untuk uh, memberi ini. Tetapi uh, kerana saya diberi uh, terlalu singkat. Yeah. Jadi tak sempat lah saya nak buat slide dan lain-lain Jadi perbincangan saya hari ini lebih kepada yang berbentuk santai saja. Jadi uh, saya tengok semalam dua tiga topik tapi bila tengok audience ni, audience ialah pensyarah eh, daripada uh, mata perguruan dan pelajar-pelajar uh, jadi saya telah uh, Mulanya saya nak nak pilih yang berkenaan dengan uh, PhD yang saya tengah buat iaitu uh, memperkasakan asnaf Dan ada exit basin policy dan sebagainya Tetapi itu terlalu akademik kemudian uh, Saya fikir malam petang ini kita uh, Sebab saya punya preparation terlalu uh, Terlalu singkat ya? Dan saya dapat uh, panggilan semalam Dan hari ini saya terpaksa membuat uh, Apa inilah bersama dengan Tuan-tuan uh, sekalian Tuan-tuan ya? dan puan-puan -tuan sekalian Jadi saya pun duduk ke Apa yang saya nak, nak Topik yang saya nak bagi ini Jadi semalam saya pun ingatkan Sebelum baiklah saya cerita Topik yang saya Dekat di hati saya So saya telah uh, uh, Dapat uh, Satu uh, komponen apa ni uh, compilation eh compilation masa uh, 100 years ya eh, 100 tahun Malay College uh, dan mereka telah membuatkan uh, satu buku dipanggil MCKK Impression dan daripada situlah uh, tajuk yang uh, saya berikan hari ini iaitu MCKK Impression ya eh. MCKK seperti yang kita tahu is Malay College Kuala Kangsar jarang sekarang kita pakai mata Melayu dan sebagainya we use kita pakai mckk sahaja ya. Jadi saya tertariklah dengan pembentangan daripada sahabat saya sementara tadi ya berkenaan dengan strategi amalan dan juga stakeholder ya untuk taruh dalam untuk merangka sesuatu strategi untuk pendidikan ya. Jadi saya Uh, yang akan saya bentangkan hari ini ialah lebih kepada amalan. Amalan ialah uh, tradisi eh uh, legacy dan sebagainya yang telah diwarisi sejak daripada macam uh, Melio College Golkansa daripada tahun 1905 ya. Kemudian bila bercerita tentang stakeholder uh, Melio College Golkansa ini ia agak berlainan-berlainan daripada sekolah-sekolah uh, lain kerana Uh, sebelum itu biar uh, saya apa ni kenapa saya uh, relate diri saya dengan Malay College ya. Saya menuntut di Malay College Kuala Kangsar daripada tahun 1973 sampai 1976 ya. Jadi uh, saya adalah alumni dan uh, dengan itu saya boleh uh, apa tu uh, membincangkan membincangkannya dan uh, juga merupakan lah ya bila kita kata pemegang taruh untuk Malay College Kuala Kangsa ini ianya terbagi kepada uh, berlainan daripada sekolah-sekolah yang biasa kerana dia di bawah Kementerian Pendidikan ya, betul dia juga merupakan di bawah Majlis Raja-Raja uh, ini nanti saya akan bacakan maklumat ya, Majlis Raja-Raja uh, Melayu dia juga merupakan uh, uh, stakeholder yang kuat juga ialah Malay College Old Boy Association. Uh, kemudian dia punya uh, stakeholder yang lain ialah ibu bapa dan student. These are the stakeholder yang men, yang membentuk Malay College Kuala Kangsar. Dan uh, siapa juga yang menjadi ha, uh, pengetuanya mereka terpaksa menangani stakeholder ini iaitu daripada pihak Raja-Raja Melayu daripada pihak istana dan uh, daripada Kementerian Pendidikan biasa, biasa ya. Malay College Old Boy Association. Ia ini adalah satu uh, association ataupun alumni yang uh, yang uh, sangat peka eh, tentang tentang sekolah ini dan mereka uh, mempunyai network network yang uh, yang uh, network yang kira kira sangat kukuh ya eh. dan uh, contohnya uh, saya juga sebagai pengusi ya kita kerana ada pelawat uh, pengusi sekolah Uh, kebajikan Abdul Aziz ya baru ni ya, bila saya uh, menjawab jawatan tersebut saya tak, tak boleh fikir bagaimana saya nak mendapatkan uh, sumbangan untuk melakukan aktiviti. Jadi bila uh, ditakdirkan pada Malaysia itu Malay Malay College Old Boy Association weekend. Jadi saya pun menulis kepada mereka, kepada presiden ya. Dan dalam uh, apabila mereka Datang ke Kuala Kangsa, mereka telah memberikan uh, kepada sekolah kebajikan ini duit mereka sendiri, collection mereka sendiri, RM20,000. Yeah. Begitu saja dalam masa uh, ini. Jadi mereka adalah mempunyai network yang ini. Agaknya sebab saya uh, sebagai pengurusi lembaga pelawat di situ, mereka pun rasa ini adalah uh, our brothers. So mereka, dia punya alumni itu sangat strong ya. Yeah. Uh, kalau kita tengok alumni universiti uh, ni College hmm. Kuala Kangsang ni terdiri daripada yang paling dekat dengan kita sekarang ni ialah PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim di dalam kabinet dia kita ada Tengku Zafrul dan di dalam uh, kita mempunyai Rafizi Rafizi Kakang saya angkat satu yang menarik tentang Rafizi ni kemudian uh, kita ada Nik Nazmi yang dalam kabinet sekarang, dan juga uh, kita mempunyai yang sedang saya rasa untuk di uh, pemimpin masa depan ialah Akmal Akmal uh, Akmal ya saya lupa nama dia yang sebenarnya, uh, tapi Akmal ialah member parlimen untuk Johor baru. Dan di pihak yang lagi satu kita ada Sab, Sabarudin Sabruddin Abdullah ya yang uh, kita yang lain tu Syamuddin Tun Husin on kemudian kita uh, a besar satu sekarang ialah a uh, Datuk a uh, Najri Aziz ya. Ya. Yeah. Dan uh, dulu pernah ada seorang uh, apa dia ini apa ni uh, presiden Ungga ya United General Assembly uh, United Nation ialah daripada Mekodesh Iaitu itu Tan Sri Ghazali. Ghazali. Ya. Jadi uh, sampai ke tahap itu dia punya network ya, ya. Jadi uh, mereka juga terlibat sebagai yang sebab saya nak a uh, uh, menggambarkan bagaimana strongnya ini ya. Mereka semua ada di dalam semua bidang ya. Kalau zaman-zaman yang zaman-zaman uh, waktu -zaman nenek dulu Uh, kita dengar Ar Azmi ya sebagai penyanyi Hitam Manis dan sebagainya ialah bekas uh, apa ni kita ada pelakon uh, apa ni seperti Mustafa Akrob animosi dan kita ada yang dalam bidang seni ya kita ada yang bahagian korporat uh, kalau kita tengok uh, apa ni plus highway itu telah dibangunkan oleh Tan Sri Tan Sri Halim Sa'ad ya Adik Tan Sri Halim Tan pada masa umur dia 35 tahun diberi beri uh, uh, apa ni projek oleh kerajaan untuk membangunkan itu. Jadi bila kita berjalan kelas highway itu uh, ianya uh, dulu di bawah renung, di bawah Tan Sri Halim Jadi ini dia punya network ya. Uh, saya nak tunjukkan uh, bila bercerita pasal stakeholder, pasal amalan dan sebagainya uh, mereka. Selain daripada itu uh, pihak majlis raja-raja Raja Melayu eh, merupakan stakeholder yang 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 ketiga uh, paling unggul eh uh, saya nak bacakan sikit tentang apa ni eh, dalam pada 30 uh, ni 100 tahun yang itu di mana ya eh uh, saya bacakan waktika ya yeah yang uh, diberi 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 oleh apa tu ah uh, yang Pertuan agung dengan dengan uh, apa ni uh, raja-raja Melayu ya. Uh, saya bacakan ya watikah pada uh, ulang tahun 100 tahun ya. Segala puji bagi Allah Tuhan yang maha pemurah lagi maha mengetahui yang memiliki kekuasaan di langit dan di bumi. Ini ialah watikah adat yang pertuan agung ya. Macam itu uh, dan Sri Asyik ya. Segala puji bagi Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani yang memiliki kuasaan di langit dan bumi serta yang berkuasa ke atas sekalian makhluk. Ya. Selawat dan salam ke atas jenis besar Nabi Muhammad SAW Semulia-mulia Nabi dan Rasul yang membawa rahmat untuk seluruh alam dan seterusnya kepada ahli keluarga dan serta para sahabat baginda sekalian. Ya Allah selamatkan kami dari agama kami berilah kami kebaikan di dunia dan akhirat sungguhnya engkau lah yang mengkuasa atas segala sesuatu syahadan berketahuilah bahawa the Malaysia College Kuala Kangsa ditubuhkan pada tahun 1905 Masihi hasil daripada usaha paduka ayahanda dan paduka nenda beta raja-raja Melayu sekalian oleh itu beta raja-raja Melayu sekalian amat kita untuk memberikan perhatian terhadap perkembangan kolej ini. Sejak 100 tahun yang lalu sehinggalah kini, iaitu tepat pada tahun 2005 masih ini uh, ulangan ulang tahun ke apa ni uh, 100 ya 2005 Masihi kaum kerabat berita raja-raja Melayu sekalian dan sebilangan rakyat jelata telah mendapat asuhan dan didikan sempurna serta beroleh kejayaan yang cemerlang di kolej ini. Sesungguhnya sumbangan Demlek Kolej Kuala Kangsar ini kepada nusa dan bangsa amatlah tidak ternilai. Sepanjang tempoh tersebut, Demlek Kolej Kuala Kangsar telah berdiri megah dengan penuh tradisi dan sejarahnya dan beta raja-raja Melayu sekalian sentiasa berdiri teguh sebagai penaung Demlek Kolej Kuala Kangsar yang ulung ini. Dengan demikian, adalah hasrat beta raja-raja Melayu sekalian untuk meninggikan lagi martabat kolej ini seterusnya meningkatkan penglibatan beta raja-raja Melayu sekalian dalam perkembangannya. Maka oleh itu ketahuilah semua bahawa sempena ulang tahun The Malay College Kuala Kangsa yang ke-100 ini beta raja-raja Melayu sekalian dengan ini mengisytiharkan The Malay College Kuala Kangsa dimartabat dan dimaskurkan sebagai warisan bangsa dan negara. Dan pada hari ini, beta Raja-Raja Melayu sekalian memperkenalkan, memperkenankan dan memperakui bahawa Raja-Raja Melayu kekal sebagai penaung diraja kepada The Malay College Kuala Kangsa selagi ada peredaran matahari, bulan dan bintang. Semoga The Malay College Kuala Kangsa diberkati Allah SWT. So ini adalah watikah yang apa ni yang uh, um, telah di di uh, uh, dikatakan sebagai salah satu strategi untuk untuk pendidikan ya. Jadi uh, men, dia melibatkan stakeholder. Jadi stakeholder dikatakan uh, sebagai uh, yang paling tinggi sekali ialah raja-raja Melayu, stakeholder recognized. Kemudian uh, Kementerian Pendidikan Kemudian dia punya alumni ya, alumni uh, dan uh, ibu bapa dan uh, dan juga anak-anak uh, sekolah dan lagi satu eh ya, uh, pelajar-pelajar dan berkas-berkas pelajar di kolej ini mereka amat-amat uh, menghormati uh, guru mereka dan uh, ya, dan guru-guru uh, adalah merupakan stakeholder sehingga walaupun guru-guru itu bersara mereka akan dipanggil untuk majlis-majlis yang diadakan. Jadi guru-guru adalah amat penting ya dalam uh, uh, sebagai stakeholder pada uh, boleh kolej ya kalau uh, mereka masih akan uh, apa ni am uh, ingat kepada bekas-bekas guru mereka seperti uh, kalau yang zaman-zaman saya dulu kita ada uh, penulis buku Go Chen Liong uh, ni Muzaffar Teh penulis buku sejarah dan uh, yang lama-lama tu mereka masih ingat lagi uh, Mr. Hargreaves kemudian uh, ni sebab ni uh, college ini dia banyaknya tradisinya uh, kepada kepada uh, pembelajaran ni Pembelajaran di uh, tradisi English, eh? England, eh? dan uh, itu sebabnya mereka ni dia uh, pride passion dan apa tu. Mereka sangat-sangat uh, seperti mana-mana sekolah-sekolah uh, yang yang uh, di Britain mereka amat uh, mengekalkan tradisi. Itu sebabnya bila kita Uh, kita berbincang dengan budak-budak mereka -budak College, Mereka mengatakan sekolah mereka ialah di Eton of the East. Eton ialah sekolah yang paling uh, uh, paling tersohor di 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 England dan mereka kebanyakan uh, member parlimen di London di di uh, Westminster ialah daripada Eton. Itu selalunya ia sinonim sinonim. kadang ada perlawanan yang dipanggil Five permainan 5 ini tidak dapat di, uh, tidak terdapat di sekolah lain tetapi ada perlawanan setiap tahun 5 antara Eton dengan MCKK. ini adalah tradisinya jadi uh, uh, dalam uh, mengatakan uh, kecemerlangan tadi uh, dalam dan strategi ya so, kita uh, strategi pendidikan ya Royal uh, College mereka uh, sebelum uh, dalam sambutan 100 tahun itu mereka mengatakan bahawa ke mana Mel Kolej nak pergi selepas ini can he be uh, bolehkah dia menjadi sebuah uh, pendidikan yang uh, di tahap international dan terdapatlah uh, antara Kolej oh, Old Boy itu iaitu alumni-nya, bahawa perlukah dibina sebuah uh, institusi di Dubai. Perlukah ada institusi di di London ya yeah, untuk uh, menjadikan mereka ingin untuk internationalization ataupun uh, uh, ini di peringkat antarabangsa they, they want the college to be uh, di peringkat uh, antarabangsa in, internationalization ya. jadi terjadilah strategi macam-macam strategi percanggahan fikiran dan sebagainya dan apa yang praktikal pada masa itu jadi setelah dibincangkan termasuklah governor-governornya iaitu uh, yang uh, ini dulu yang mamulya keduka suri sultan perak sekarang ya merupakan governor governor of the uh, school governor uh, yang ini berakhirnya bersetuju ya untuk supaya uh, Malik College ini di uh, sebuah institusi yang international telah mengadakan international baccalaureate di Malik College ya. Jadi uh, saya tertariklah dengan strategi dan uh, yang telah dinyatakan. Jadi uh, itulah yang saya nak nak sampaikan hari ini bahawa uh, amalan stakeholder strategi ya. Uh, kalau dicana dengan di, dan mempunyai satu visi ya, visi yang yang uh, jelas maka ni tapi uh, kalau kita terlalu uh, di terlalu uh, theoretical dan terlalu uh, academic ya, uh, dan juga uh, dikekang ya, oleh oleh aa uh, uh, prosedur ya susah ini tapi melalui ini dia mempunyai uh, model yang dia boleh berkembang uh, kerana yang jadi stakeholder dia uh, boleh memang apa ni uh, mem, uh, memberi influence lah memberi pengaruh ya untuk mereka lakukan sesuatu jadi uh, saya saya rasa itulah yang yang nak kongsi hari ini. Bagaimana uh, sebelum itu saya lupa ya untuk ni saya tutup dengan uh, uh, perdana menteri yang kedua ialah uh, uh, daripada Negeri iaitu Datuk Abdul Razak ya. Tun Abdul Razak ya. Okay. Kemudian uh, Menikulis ini ditubuhkan oleh uh, empat Sultan ya Sultan Idris Shah daripada Perah. Sultan Idris Musyadul Azam Shah di Perah. kemudian almarhum Tengku Abdul Rahman bin almarhum Tengku Muhammad ialah salah seorang yang telah mula-mula belajar di sini, kalau kita ambil kita punya duit sering Uh, duit nak uh, notes eh duit-duit itu gambar uh, yang itu ialah a uh, almarhum Tunku Abdul Rahman bin Almarhum Tunku Muhammad iaitu uh, pelajar di Melaka College ini ya yeah, jadi bila kita tengok duit tu salah seorang daripadanya sebagainya kemudian uh, adalah beberapa tokoh tapi saya nak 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 tutup lah eh, saya punya uh, ni dengan mengatakan bahawa uh, betul amalan uh, amalan dimiliki milik banyaklah amalan dia ya uh, daripada ini kemudian the stakeholder stakeholder sangat penting ya uh, kerana dia memberi influence ya, kepada ini amalan membentuk membentuk student-student untuk menjadi ini. salah satu yang saya menarik uh, saya nah ini ini Majlis Anugerah Jemelang Kolej Melayu tahun 1994. Masa itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim datang untuk di hari speech dia. Tapi, saya tak pernah terfikir bahawa adanya seorang murid pelajar terbaik 1994 senior anugerah teri dan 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 the berry uh, Hasanul Bolkia saudara Muhammad Rafizi bin Ramli yang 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 menarik pada saya ya lahir pada 19 September 1977 anak ketiga kepada seorang tukang kayu ini bertitik-titik menjadi perdana menteri maknanya tak diasuhlah daripada sekolah untuk menjadi perdana menteri pada suatu hari nanti Beliau gemar bercakap tentang masalah berfikir dan merancang masa depan. Ini adalah tahun 1994 dia Pompai. Ya. Dia Pompai. Jadi ini adalah kerana apa? Kerana aa, amalan ataupun uh, dia ingin dia ya, Amalan dia. Mungkin aa, dia tengok PMX sekarang ni ya, menjadi timbalan Perdana Menteri masa itu dan uh, Tun Abdul Razak menjadi Perdana Menteri ya. di samping ya. jadi saya tutup saya, ini perbincangan saya ini dengan mengatakan amalan yang seperti yang di, dikatakan oleh sahabat saya tadi uh, stakeholder ini adalah penting dan juga apa ni dia punya uh, strategi ya macam daripada beli polis tadi dia nak jadi international dia pergi kepada itu saja sekian nilai topik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih baik uh, terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada Tuan Purba uh, Suhaimi uh, bin Saidit, ya, yeah, orang besar 32 negeri Perak di atas perkongsian uh, sebentar tadi. Uh, jadi saya dengan ini bukalah ya, yeah, pada uh, sesi soal jawab. Ya. Yeah. Uh, jadi saya bukalah kepada Modal di talian ya untuk bertanya atau kalau tak sempat bertanya mungkin boleh bertanya melalui apa uh, ruangan chat ini. Ya. Nanti saya boleh bacakan soalan. Uh, sementara itu mungkin uh, saya juga nak bertanya juga lah ya, kepada uh, yang bagai uh, Pak Tok. ya uh, apa nama ni kita bila kita sebut MCKK kan ya, uh, kita lihat. Uh, pelajar-pelajar dia tadi kan uh, begitu terselah lah dari segi kemenjadiannya tu ya dari segi politik korporat ya uh, kemudian ada dalam bidang seni dan apa nama ni tadi disebut juga oleh Pak Tok ya berkaitan dengan uh, apa amalan yang tu jadi uh, mungkin dari segi pemahatian atau pengalaman uh, Pak sendirilah ya, yang terlibat dengan MCKK ini bagaimana ya. uh, apa nama, amalan di sekolah ni ya, dapat membentuk uh, pelajar-pelajar tadi. Uh, yang pertama dia menjadi seorang yang menjadi yang menjadi saya kata menjadilah dia ya, menjadi seseorang yang hebat tadi ya uh, tapi bukan saja menjadi mereka tu, tu rasa proud rasa bangga saya orang MC contoh so, saya orang kolej Melayu dan dia orang associatekan diri mereka dengan kolej itu dia rasa bangga jadi macam mana amalan yang dah dilakukan oleh mungkin cikgu-cikgu di sana ke ataupun uh, pentadbirnya ke ya uh, itu boleh kalau dapat nak di apa nak nilah tak dengar daripada pengalaman Datuklah ya ya yeah, terima kasih ya uh... Bila berkata pasal uh, kenapa menjadi apa ni kalau kita tengok ya setiap tahun ya bila di di, di dinyatakan tentang uh, keputusan peperiksaan uh, dan uh, jarang sekali ya uh, akan disebut nama Melikole kerana Melikole akan ada nombor 10 atau 12 ya di, di, uh, yang di atas tu mungkin sekolah agama labu sekolah menengah kenapa uh, pada uh, mereka ya. college ah uh, akademik itu adalah salah satu daripada uh, walaupun dia dia kan ya and uh, jadi pada mereka ialah uh, untuk dihormati ya sebagai student di mereka college itu dia mestilah politik dia mestilah ah uh, apa ni pertama akademik kena bagus ya kemudian dia mesti Terlibat dalam sukan. Tak semestinya menjadi wakil sekolah. Tetapi terlibat dalam sukan. Ya. Uh, sama ada sebagai sharing punya grup. Ataupun sebagai pemain dan sebagainya. Yang ketiga ialah. Uh, mereka dilatih untuk. Uh, ni, ada satu. Uh, sekarang ini kebanyakan sekolah pun ada. Dah, uh, untuk. Uh, ming apa ni satu hari dalam satu, uh, ni satu untuk berdebat antara antara sama ada antara kelas ataupun ini dan uh, jadi ini yang membentuk dia sebagai holistik dan uh, kalau tengok uh, mereka tidak mementingkan sangat uh, untuk ambil sampai 11A atau 17A. Kalau tengok budak-budak college dia punya result ya sama dengan yang paling cantiknya 9A, 1 ataupun 8, 8A dia, dia tidak sampai 11 Sebab mereka tidak ambil subjek-subjek Macam additional math Macam subjek, subjek yang ini Dia mereka tak ambil uh, Apa ni eh, Tapi memang inilah Memang kita dia, Macam kalau macam pelajar China, India dan sebagainya Mereka boleh dapat 11A apa Ada bahasa Tamil, bahasa ini Kemudian kalau yang Di sekolah uh, Apa ni Agama mereka boleh dapat uh, 15 in kerana ada tauhi apa semua. Tapi pada uh, tak boleh kolej ini tak penting. Eh, pada ni, pentadbir dan uh, alum uh, stakeholdernya yang penting ialah bagaimana kita uh, boleh membentuk mereka uh, in total sebagai holistik. Itu sebabnya kalau uh, apa ni kita lihat ya. Eh, uh, pendapat pendapatnya memang ini dan pad, walaupun College ini satu ketika dulu di dalam dalam the invasion eh, buku ni dalam uh, ini dulu adalah pada mulanya hanyalah uh, guru guru daripada uh, daripada Britain ya eh, yang dibawa ke sini tetapi setiap hari dalam saya baca ini setiap hari mereka kena belajar Al-Quran daripada pukul uh, ini, uh, daripada pukul 10 sampai pukul 11 kompasari baca Al-Quran kemudian ada ini uh, mereka kena belajar kitab maknanya walaupun mereka dididik dalam bentuk uh, apa ni uh, British ya, sebab mereka main squash main five and rugby tetapi compulsory masa uh, Mr. Hagrid ya yeah? Mr. Hagrid tu untuk anak-anak ini belajar al-Quran belajar kitab. Jadi itu saya rasa membuatkan mereka menjadi holistik. kalau kita tengok PMX kita sekarang ni dia boleh ni sebab dia dulu adalah ketua uh, uh, presiden badan revolusi agama. Jadi memang digalakkan kalau kita uh, mempunyai uh, jadi saya rasa itu yang ini itu kita selalunya kita tekankan holistik ya dalam mana? ada Adanya oh ada yang... saya tengok dalam soalan tadi mengatakan tak ada pelajar perempuan ha ah, uh, <laughs> daripada 5000 ya eh, uh, sekarang ni saya rasa dah sampai 8000 ya eh, uh, alumni eh atau pelajar terdapat dua pelajar perempuan itu uh, yang uh, masuk tingkatan 6 eh, sebelum mereka uh, belajar ke luar negara. Ada salah seorang daripadanya telah ada menulis buku tentang Malay saya tak ada di, ini, apa ni, di sini bukunya. Tapi uh, memang terdapat dua pelajar perempuan ya, yeah, yang telah berjaya masuk ke Malay Politik. Dan sekarang ni uh, Malay kalau yang IB itu adalah Jadi uh, itulah agaknya by, me, by default ke by apa kata dapat dua pelajar perempuan tu. Lepas tu tak ada dah. Sampai sekarang tak ada dah. Hmm. Ada satu lagi soalan ni. Bato. apa? Dia kata, dia tanya mengapa MCKK ni cuma ada di negeri Perak. Tak ada di negeri lain dia kata. Macam MRSM, sekolah sains. Tadi yang pasal uh, amalan tadi saya nak, nak, nak tambah sikit lah eh kalau apa ni uh, alumni naik kolej ni setiap hari Rabu uh, menjadi amalan mereka untuk memakai time ni kolej. Kalau kita tengok kita punya PMX uh, ataupun uh, Rafiz dan sebagainya pada hari Rabu mereka akan kat uh, time ni kolej ya. uh, Dan uh, pada satu hari masa saya kerja di United Engineers Malaysia uh, presiden saya ialah uh, dan Sri Tajuddin Jadi saya pakai time boleh saya saya adalah seorang uh, uh, cuma senior senior human resource manager. Jadi dia jumpa kat saya tu, dia minta maaf pada saya kerana hari tu dia tak pakai. Uh, padahal dia president uh, United Engineers Malaysia. Ya, yeah? tapi dia boleh minta maaf tu. Itu so, itulah dia punya uh, apa tu dia punya amalan yang ter, yang dipakai sampai. jadi uh, tadi uh, soalan yang lagi satu tadi apa dia doktor? Tu so, uh, mengapa MCKK ni tidak terdapat di negeri-negeri lain. Tak oh, macam kawasan ya. ya. Sebenarnya <laughs> uh, MCKK ni Uh, pernah eh pernah ini sama ada dia punya dalam dia punya joke ataupun dia punya, ini, punya uh, makoba uh, punya apa tu makoba night, ya. Eh. mereka telah uh, secara joke ini pun saya baca cerita eh. mereka sekolah kansar tidak dapat di, di negeri lain ya eh. kerana uh, secara secara uh, malam dia buat pertumbuhan tu Uh, ada cadangan, kata, untuk di kalangan mereka lah. Kenapa Melayu Korea ini, MCKK ni tidak dibuat di Kuala Kerai? Ya, yeah, ni MCKK juga. Kemudian, uh, apa lagi ya, ada dua tiga tempat yang menggunakan uh, KK Tetapi dia punya uh, apa ni dia punya uh, dia punya joke ataupun dia punya ni, ialah dia kata dia dah dia orang dah survey semua dah tapi tak ada kereta api punya stesen. Hmm. Jadi sebab itu dia tak boleh ubah ke negeri lain. Dia kena kat situ ya. Kemudian kenapa tak ada di negeri lain? Kerana ini adalah MCKK ditubuhkan oleh empat uh, apa ni sultan Melayu yang uh, pada tahun 1905. Jadi uh, tanah yang dikurniakan itu adalah tanah yang telah disepakati untuk ini. Jadi tidak ada di negeri lain kerana uh, ia adalah merupakan pada majlis raja-raja dan sebagainya ialah satu uh, warisan yang dikekalkan di Kuala Kangsa. Jadi uh, boleh jawapan tu. Wow. Tapi yang itu yang tak ada tak ada sesuatu kata api. <tapi <tapi <tapi> <saya buat lagi. tapi> tu saya nak tanyalah Eh, sila, yeah. sila je, je, je Muhammad um, Haizul. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk uh, Abdul Hadi. Waalaikumsalam. Uh, terima kasih uh, Tuh. Tuh panggil Tuh Tuh lah. Eh. Boleh? Boleh. Uh, boleh. Uh, saya kenalkan diri dulu saya. Saya Cikgu Haizul. Okey, mengajar. Yeah. Sekarang mengajar di Datuk Palimu Perangkiri Tapah Taparut. Tapah yeah, Ya, okay. sekarang. Eh. Nah baru 2 ha. tahun saya mengajar kat sana kan. Uh -huh. Okey saya kira beruntunglah hari ni kan. Uh, saya buka kamera saya nak bercakap juga dengan orang kuat ni. Tak <laughs> ha, kuat mana ini, kita kau. Orang... Uh, yeah. Ini kira rezeki saya lah kan. Uh, selalu bila saya tengok saya tak buka kamera pun. Uh, hari ni bila saya tengok ada orang orang besar 32 ni saya jadi terujalah nak tanya live ni. Kan? Okey Kuala Kerai tu kampung saya lah. Ada stesen kereta api. Kampung saya pun ada stesen kereta api. Ada juga. Ada. okay. ni, masa dulu tak ada tu. Uh, ada, memang uh, Adalah ada asal asal. Okay. Uh, bila cerita pasal MCKK ni, saya tertarik lah. Saya, saya cerita sejarah saya dulu lah. Eh. Saya posting di Hulu Selangor, Smashow. Okey, asy mushur 3 tahun. Kemudian okay. ah, dihantarnya orang ke Sain Tapah 2009. Sain Tapah bagus Saint Tapah tu ha. Saint Tapah. Di... saya di sana itu. Ah. Untuk buka Sain Tapah tu. Ha. Ah. Ah. Okey, sehinggalah tahun 2021, 2022 saya dikeluarkan daripada SVP masuk sekolah harian. Okay. Ah. Okay. Alright. a ah. Banyak juga pengalaman saya dengan MCKK ni. Bukan banyak lah. Memang banyak lah sangat kan. Sebab Semasyo, MCKK, Star ni dia adalah musuh tradisi rugby. Kebetulan saya adalah pengurus rugby di Semasyo. Dan juga di Sain Tapah saya jurulatih rugby. Jadi banyak kita belajar dengan MCKK. Eh? Banyak kita belajar dengan MCKK bagaimana nak berjaya. Dan akhirnya saya pendekkan cerita di Sain Tapah pernah mengalahkan MCKK dalam SPN tahun 2015. Ha, itu saya sayangkan. <laughs> Dan juga rugby saya pernah tewahkan MCKK. Ha, waktu tu lah. Tahun waktu tu. Eh, tapi sekali je. Sekali dalam seumur hidup. ah ha, cikgu sekali je. Tapi nak konsisten tak boleh. Eh. Ha, MCKK memang kuat lah kan. Itu pun habislah. All out lah untuk dapatkan menewaskan. Ya, tanya. Tanya sekolah mengenai Sain Tapah. Uh, uh, tapi tak dapat konsisten Apa sebab tak dapat konsisten? Sebab yang pertama betul Bila tu kata uh, alumni eh, Makobar dia memang kuat lah uh, Jadi kita punya alumni tak ada lagi Parent pun tak kuat support Jadi saya Jadi saya sekarang ni saya nak tanyalah tu kan ada dua soalan. Okey, saya tanya nah, dulu. Tanya, tanya, satu, tanya. Soalan dulu. Okay. satu soalan dulu. Okey, satu soalan ni saya tanya, satu soalan saya nak minta pandangan eh. Okey, satu soalan saya, betul ke pelajar MCKK ni rambut dia sikat tepi? Semua orang wajib ke? <laughs> <laughs> Ini soalan pertama jangan jawab lagi. Jangan okay. jawab lagi. <laughs> Okey, ah. yang kedua, bagaimana kita boleh ambil dia punya mood ataupun kita punya amalan yang ada di MCKK, pelajar SMKK tu, roh dia tu untuk kita masukkan ke dalam sekolah harian biasa ni. Bagaimana kita nak buat tu? Supaya roh MCKK ni dia melebar ataupun dia tersebar ke seluruh sekolah. Terutamanya di sebelah Perak lah. Supaya kita boleh melahirkan MCKK 2.0, 2.0 yang lebih ramai. Supaya kita dapat uh, besar kecemerlangan tu. Kalau tidak, MCKK dia kalau tak ada persekitaran yang kuat, MCKK tak boleh naik. Dia tak boleh melambung. Okay? okay. Kalau MCKK nak melambung, dia mesti ada support yang kuat daripada belakang. Persaingan dia. Uh, itu hmm. pada saya. Okay? Uh, itulah dua soalan tadi. Eh? Alright. Itu saya tu. Terima kasih. Okay. Terima, terima kasih. Uh, siapa nama tadi? Ah, uh, Haizul. Cikgu Haizul tajuh haizol eh okey ya yang pertama tadi saya nak a uh, clarify ya yeah. uh, sebenarnya star uh, Malay college uh, sekolah datuk Razak dan maktab tentera diraja ya yeah. ini adalah uh, antara pioneer sekolah-sekolah uh, asrama dan mereka memang a uh, bersaing di dalam sukan ya yeah. dalam sukan main rugby apa semua tetapi mereka mempunyai uh, ukwah yang sangat rapat. Terutamanya apabila mereka telah keluar. Mereka akan, uh, ini, uh, mereka anggap uh, ini adalah sekolah yang uh, yang uh, macam adik-beradik. Ya? Yeah? Dia, tidak ada, dia, dia punya enemy tu. Seperti juga kalau uh, cikgu tengok, sekolah Clifford. Clifford dengan Malay College. Uh, tetapi kenapa bila bila uh, mereka keluar mereka sangat rapat. Jadi Uh, ini adalah persaingan yang hebat. Kita perlu ada mengajak. Sebab Clifford, kalau dia main hoki, dia mesti kalah. Kalau main, uh, kalau rowing, ya, uh, uh, apa ni, dia ada macam teams dengan Cambridge, uh, ni, apa tu, River Thames, ya? Cambridge dengan Oxford tu, ya. Di mana uh, perahu, perahu tu, uh, selalunya, uh, bukan selalunya, mestilah uh, Clifford menang ya sebab uh, mereka apa ni tough dari segi rowing lah hmm. tapi jadi uh, dan sebab itu bila ada uh, pertemuan di dalam sukan ya mereka amat rapat terutamanya sama ada mereka bekerja ataupun mereka jadi ahli politik semuanya mereka amat rapat antara satu sama lain ya uh, jadi hmm. itu adalah persaingan yang sihat dan yang, yang, yang kedua uh, sikap tepi ya saya tak ada perasaan dia tak uh, PMS tak tahu uh, Rafizi mana nak cakap rambut dia pun dah tak ada. Ha. Uh. <laughs> Jadi uh, banyak rakan-rakan saya daripada Kelantan ya yang uh, bersama dengan saya dulu uh, yang yang sangat bijak salah tahu orangnya, kalau tahu ialah uh, bekas dekan fakulti uh, perubatan ya Dr. Mafauzi. Ya. Itu sangat bijaklah dia tak payah baca buku tapi dia boleh dapat uh, uh, Berlin punya result So banyak daripada Kelantan ya Sahabat-sahabat saya orang Kelantan ni Kalau pergi kat sana memang dia uh, lah Dia punya ini Kemudian lagi satu tadi berkenaan dengan apa tadi cikgu Asro? Nak yang... masukkan ruh, ruh MCKK itu kepada pelajar-pelajar yang ruh, lain. Ruh. Ha, bagaimana Jadi, kita boleh ini, buat? ini saya rasa ya, uh, sebab saya duduk di, di Nanti pekan kecil lah, pekan sungai sikut ni. Saya rasa pasal pro ni, kita, kalau kita tengok missionary punya school sekolah-sekolah macam dulu di sini ya, sekolah Methodist dan sebagainya, kita mempunyai, walaupun di kampung ya, tetapi kita mempunyai untuk Excel dan sebagainya tu, sangat kuat. Ya. Eh? Uh, ini uh, mereka di kampung. Ke, eh? kerana saya rasa patut uh, amalan tadi penting. Kalau dulu, eh, kalau kita sukan, kita ada rumah jaguar, ada rumah leopard, ada. Jadi itu menyebabkan persaingan. Eh? Dan daripada sini lah uh, yang membawa kepada uh, masuk ke sekolah uh, nama dan sebagainya. Uh, lagi satu saya nak konsil lah sini uh, sejak uh, Wahab Alwi yang mem, mem uh, memulakan MRSM itu ialah bekas kolej di Perancis, uh, pelajaran Perancis. Cuma saya tengok sekarang ni, ya, kenapa tidak sekolah-sekolah asrama -sekolah ini diletakkan di bandar macam uh, di kolej dulu. Kebanyakannya sekarang MRSM betul-betul letak jauh Jadi saya rasa ini satu yang uh, disadvantage lah untuk kita punya uh, pelajar ya pelajar ya. kerana bila kita berada di luar daripada arus perdana uh, pembentukan uh, siasat dan itu tu agak ni sebab Malaysia College dia dalam pekan dia keluar uh, week apa tu bila hari minggu tu memang sangat dinanti-nantikan uh, kalau apa ni kalau dia tak dapat keluar kerana apa ni sana ya kalau macam hari hari Rabu ya, dia bercakap pasal Malaysia dia akan kena bayar uh, denda ya? Uh, dan tidak boleh keluar bandar ke bandar. Jadi saya saya ini siapa yang ada di uh, pengantaro di Kementerian Pendidikan atau pun MRS dan sebagainya. Kenapa kita mesti letak sekolah-sekolah uh, apa ni Uh, berat selama penuh ini di, di kawasan-kawasan yang -kawasan luar bandar jauh daripada kesunan. Uh, mungkin ini keuntungan uh, pendidikan. Kerana kalau nak mengatakan sebab tanah itu adalah satu yang yang tak, tidak patut dijadikan asas untuk menol men, uh, menolak kecemerlangan. Ya. Kalau tengok uh, ini betul-betul di dalam bandar dan dia integrate, ya. integrate dengan society inte maknanya dia bersatu. kalau di Kuala Kangsar tu kalau a uh, budak meli kolej ke atau Clifford pergi ke ini, di banda tu mereka sentiasa ada uh, bukanlah dapat special preference daripada daripada a uh, ni kedai-kedai ni tapi diberi, uh, inilah, uh, kadang -kadang diberi a inilah kadang-kadang diberi concession uh, makan dan sebagainya dengan harga yang rendah jadi saya rasa Uh, pemegang taruh ya macam cikgu dan ini ni fikirkan jangan hantar apa ni begitu juga dengan sekolah-sekolah agama saya tengok ya kenapa mesti buat uh, ni uh, jauh daripada uh, anda ya. sebab macam mana pun kita kena berada anak-anak kita biarlah berada di dalam arus perdana itulah saya sempat juga lelah sedikit-sedikit terima kasih cikgu. Uh, ni Pak Tok, ada satu soalan lagi lah nak, uh, daripada audien ni, daripada Azrin eh. uh, dia tanya MCKK sehingga kini dilihat uh, dengan kekuatan alumni. Apa pendapat tu? Ya? Eh? Bagaimana kita boleh menggunakan alumni ini untuk membina kekuatan sesuatu institusi pendidikan di Malaysia seperti MCKK? Saya rasa uh, bukan sekarang ni bukan MCKK saja yang strong alumni dia eh. star pun kita ada star roba eh. star roba kemudian kalau macam putra ya eh. ini uh, ini adalah yang lama-lama amalan ya eh. punya amalan jadi uh, apa yang boleh buatkan apa ni uh, dia strong satu uh, dia mesti ada amalan tradisi yang boleh menarik um, mereka untuk menjadi apa ni uh, alumni ya yeah, alumni dan aktif dalam alumni. Macam uh, MCKK kini tarikannya banyak. Du, minggu lepas dia ada uh, apa ni makapa dinner ya. Eh? Uh, dan yang di uh, menjadi tetamu khasnya ialah uh, PMX eh? PMX. Jadi uh, yang ditunggu-tunggu selalunya ialah satu dinner apa tu makan malam hujung tahun yang mesti ada datang. Ha kemudian tak mahal ya. Maksudnya, kalau macam saya pergi pun kita ambil satu table kata 3000 kita bayar 150 bawa isteri bawa 300 ya. Jadi, dia tak mahal ya. Tak mesti kita ambil. Kemudian maknanya open semua tak kira you punya you tansri ke apa ni datuk ke you corporate macam Tuan Sri Alin Sa'ad ke ataupun you uh, hebat macam uh, Rafizi ke but bila you pergi sana, you pakai tie, you are one of us. ya yeah? Tak ada ni. Kemudian lagi satu, bila balik ke Malay College Old Boy Weekend. Ini adalah satu-satunya yang uh, ditunggu oleh uh, ini kerana uh, bila datang ke Malay College Old Boy Weekend tu, tiap-tiap bash itu dia akan ada uh, diberi pada tahun tersebut satu projek untuk dilaksanakan. Uh, macam baru ni ialah untuk uh, mereka uh, macam tahun saya dulu kami kena uh, baik pulih apa ni uh, swimming pool apa ya? uh, tu kolam renang. Yang baru ini mereka uh, apa ni dikendaki membaik pulih Roman pillars yang dapat uh, bentuk uh, gotik jadi uh, dia bukan setakat datang ke uh, ni tapi tiap-tiap press -tiap itu uh, ada dia punya tujuan untuk datang ke ini, uh, selain daripada untuk ini macam Tengku Zafrul baru, baru, baru ni dia datang ke Melio College dia duduk dalam dom uh, pavilion dia tu duduk di katil yang yang uh, sama dengan orang lain dia terpaksa apa ni stress dia punya katil tu uh, pagi tu kalau tidak dia akan di penalized. Jadi uh, semangat yang begini kalau boleh di apa tu akan membuat ini ya. Uh, jadi uh, kita saya tak ini ya. Uh, sebab kita sendiri pun uh, mengatakan bahawa kita punya network tu sangat sangat, sangat apa ni rapat uh, ya sebab kita tak ada batas. Tak kisah you ah uh, keturunan diraja ke you anak menteri ke uh, apa ni bila you, together kita sama-sama makan nasi kawah dulu dan uh, kita tahu uh, kekuatan dan kekurangan masing-masing and kita accept you as you are not sebab ni kalau macam saya dapat di kampung eh saya pergi ke ini ah ini apa ni orang Singapura dia jadi satu kebanggaan bukan uh, ini ni jadi itulah kalau boleh sama kita makan nasi sawah, eh, nasi kawah, and we are kita uh, adalah kawan. Ya. Tak semest yang dengar tu memang nama yang hebat hebat. Ada juga yang hanya biasa saja. Tapi bila mereka bersama, mereka adalah satu. Jadi itulah yang yang penting. Ya. Uh, jadi itulah saya punya uh, perkongsian yang saya dapat berikan. Baik, terima kasih Datuk. Ini eh. kita ada masa lagi ni mungkin kita boleh buka satu soalan lagi Datuk ya. Yeah? Boleh. Ada soalan saya da bukan Datuk. Rakan -rakan... Saya, kotok. saya bukan Datuk. Nanti Adik Datuk patuk patuk. Ada soalan daripada rakan-rakan audiens semua? Okay, kalau tak ada nampak nampak hmm. macam tak ada dah. Ini saya Uh, nak bagi ruang apa kita ada masuk sikit lagi ni nak bagi ruang kepada uh, Pak Tok ya untuk uh, Cik membuat Cik rumusan Cik. ya tak ada apa yang dibentangkan disampaikan pada hari ini dipersilakan ya. jadi apa lah saya rasa uh, yang penting sekali dalam mana-mana uh, saya tertarik tadi ya uh, sahabat saya tadi uh, yang membentangkan sebelum saya ni saya, saya apa ni minta maaf tadi saya lama tadi dia uh, telah mem, uh, memberikan satu uh, dan merangkumi ya merangkumi apa yang saya alami di di United situ amalan dia sebut situ stakeholder dan strategi. Uh, ini adalah sangat sangat menarik pada saya tadi ha uh, kerana ah uh, amalan memang uh, saya pernah alami macam mana kita ni kemudian stakeholder kita tahu Apa yang dikelilingi kanak ni uh, kemudian strategi strategi tu kadang-kadang kita strategi ni tak payahlah kita fikir teruk-teruk sangat macam dia orang tadi macam macam uh, Datuk uh, yang cakap tadi ya dia kata mari Datuk kita Datuk Datuk Mahinder dia kata kita minum teh ni itulah caranya Uh, Mili College uh, Old Boy buat mereka apa ni uh, apa ni dia terkenal lah di, di Kuala Kamsa tu kalau Yat Loy tu tempat dia orang lah ya. Yat Loy tu dia orang pergi dia sembang biasa je apa tapi dia punya mission is internationalization ya. itu mission dia orang pada masa itu dan dia tak persembahkan kepada duli yang dia uh, Sultan Perak ya. because dia nak sesuatu yang bertaraf international dan tak adalah apa ni. Lagi satu, uh, saya rasa kalau mana elit pun sekolah tersebut, dia mestilah boleh integrate dengan uh, society dengan ini. Jadi bila dia keluar nanti senang. Itulah sebabnya saya uh, rasa tekilan juga lah. Kerana bila pelajar cemerlang, kita letak di, di pendalaman di di apa hujung-hujung uh, kampung ya. Uh, dia tak dapat nak nak uh, apa tu belajar tentang apa yang society macam uh, Malay College masa zaman saya dulu uh, kita akan uh, mengajar anak-anak di sekolah uh, Tajul Arifin di Manung apa semua yang mengambil perbezaan dan kita masih ketika enam kita akan mengajar mereka. Dan memang kita pun senang dengan sesuatu yang ya, orang pun suka. Ya. Orang kampung suka. Terus sebab kadang-kadang pergi kedai makan pun kita dapat. Jadi itulah saya rasa saya punya harapan kalau boleh sebelum dibina uh, sekolah mana-mana yang uh, ini uh, asrama tolonglah jangan hantar ke pendalaman kesian mereka yang cedek-cedek ni itulah yang saya nak sampaikan. Terima kasih doktor. Terima kasih banyak doktor okay. kerana sudi menjemput saya dan uh, minta maaf ya kerana saya tidak membuat, tidak membuat preparation ya. Uh, sebab semalam baru bagi tahu. Yeah, saya so, yeah. saya baik saya dapat buku MCK okay. information ni jadi saya uh, terima kasih semua uh, insyaAllah kalau ada pulang lagi kita jumpa yeah. lagi. Kita boleh share yeah. lagi. Kasih uh, terima. Tak apa Datuk, apa nama sebenarnya saya yang patut minta maaf sebab dah lambat bagi notis pada apa eh uh, untuk untuk purba saya tersatu bagi Datuk. <laughs> apa nama ni uh, untuk apa nama eh eh uh, uh perkongsian pada hari ni saya dapati satu pada pandangan saya lah satu perkongsian yang amat menarik ya banyak yang kita pelajari ya khususnya untuk kami ya guru-guru pesara -guru, IPG dan mungkin ada juga rakan pelajar di sini ya uh, khususnya dalam membincangkan tentang kemenjadian pelajar dan juga kecemerlangan uh, sesebuah sekolah itu ya jadi banyak sebenarnya yang kami telah pelajari daripada tu purba uh, apa Uh, patut sendirilah pada petang ini. Dan uh, kalau uh, apa nama tak ada masalah ya, kita cadang nak nak jemput lagi apa apa pada slot yang akan datang lah ya untuk berkongsi-kongsi uh, untuk dapatkan ilmu yang macam ni lah ya yang boleh walaupun ruang atau masa kita tu sekejap tapi saya nampak ada banyak benda yang uh, apa melekat pada pada kami lah ya. Jadi sekali lagi saya ucapkan uh, banyak banyak terima kasih ya terhadap apa ilmu uh, yang telah disampaikan oleh Tu Purba Diraja Suhaimi bin Saidin dan pada petang ni saya rasa dapat betul lah dapat panggil orang besar 32 perak ya ke dalam uh, kluster IPG ya. Uh, terima kasih tahu keladi ya. Kalau ada ruang peluang kita tak jemput lagi. <laughs> ya. Yeah. Uh, ini ni apa kepada rakan-rakan uh, audience sekalian ya saya juga ucap ribuan terima kasih jugalah ya kerana uh, apa sudi daripada awal bersama-sama kita ya uh, sehingga ke akhir rancangan ya yeah. Uh, oh, tuan Jizin ya, sekali tuan Jizin Tazmi, PJ Bahrain daripada IPG Campus Ipoh ya uh, ini ramai lagi dalam kawan-kawan kita ni dan uh, apa yang kita bincang hari ini kita rakam sebenarnya dan boleh ditonton semula dalam YouTube. Ya? Uh, jadi uh, bolehlah kita sama-sama tinjau di uh, apa nama ni di laman web uh, Cdn uh, ataupun Connecting Learning. Ya? Jadi saya kita pertemuan kita pun dah sampai pada penghujungnya. Ya? Jadi saya Tangguhkan tangguhkan dululah perjumpaan kita pada petang ini ya insyaallah ya kita akan jumpa lagi pada uh, hari dan waktu yang sama ya minggu depan petang jumaat ya uh, jadi eh uh, sekian webinar kita topik widayah ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh